Nak dapat wifi pun susah. Macam mana NASA boleh dapat data daripada satelit yang 20 bilion kilometer jauh dari bumi? Pada jarak seperti ini, ia sebenarnya agak mustahil. Lagi-lagi bila ada gangguan daripada benda seperti sinar gamma yang dipancarkan daripada quasar ataupun lubang hitam. Okey, pertama sekali Voyager ni berumur 50 tahun. Manalah boleh kita upgrade benda tu bila dia jauh macam tu. Jadi NASA menggunakan sesuatu yang dipanggil Deep Space Network. Ia adalah rangkaian antena radio besar-besaran yang tersebar di seluruh planet bumi, dan apabila digabungkan isyaratnya mewujudkan antena bersaiz planet yang sangat berkesan. Ini bermakna ia boleh menghantar isyarat yang lebih kuat kepada Voyager daripada hanya menggunakan satu antena. Dan apabila digabungkan data ini, membolehkan Voyager berkomunikasi dengan NASA di bumi.